Bolehkah bagi penawar untuk isteri yang garang sokmo? Pantang wak salah sikit, marah sokmo. Penat molek dah kita sabuk. Ni rapang bekeng. Yang sebenarnya bukan masalah mu, bini aku gitu juga. Neh. Bila sebut kau perempuan memang dia gitu. Neh, perempuan memang dia kita nampak dia dak gerak lembek. Tapi kalau dia mengamuk, jangan. Baik mu lari. Betul tak? Ada bini kau. Betul tak dia pesan gitu? Ha ada? Tu. Depan sekali duduk. Faham tak? Ha. Sama je kita tanya orang di Perlis, tanya orang di Johor, tanya di Selangor, perempuan memang gitu. Sebab saat ni lah. Ya. Kita nampak dia lembek. Orang lelaki menang kot lain. Di luar rumah, semua lelaki-lelaki adalah juara. 100 meter, lelaki menang. Ha tak? 400 meter, lelaki menang. Nak lomba basikal, lelaki menang. Lopak tinggi, lelaki menang. Lopak galoh, lelaki menang. Lopak jauh, lelaki menang. Lopak kijang, lelaki menang. Benda gini. Akad semi, orang lelaki gagal. Lomba renang, orang lelaki. Terjun papan anjar, lelaki anda. Hoki menang lelaki. Bola balik awak puan. Nah, akak berat, dia patut be exchange orang puan akak. Faham? Di mana orang puan menang? Allah itu adil di rumah. Nampak? Di rumah dia lah pula. Neh? Cuma bab tu lah Nabi mari kepada kita baca macam hadis. Jangan kita lawang suami. Jangan tekeng suami. Jangan tinggi suara suami. Jangan wak masang ke suami. Nak tanya-tanya molek. Suami dah habis cakap, dah boleh potong lain. Suami kita, dia besar pada sotang. Sotang kata keluar kejap, beri jumpa sotang. Suami kata tak boleh keluar, haram dia keluar. Betul tak? Agong kata pergi keluar kejap, suami kata tak boleh keluar. Keluar setiap langkah satu dosa. Besar lagi. Di padang suamimu lah surgamu, pada tubuh badan suamimu lah nerakamu. Nah. Ha, tapi berlaku sebaliknya. Ramai juga deraka. Pasal apa? Dia bekeng kerana dia ada satu alat, iaitu lidah. Ha, lidah ni bisa daripada natang-natang lain dia. Nah, lidah bisa ke dia? Pasal apa lidah bisa? Lidah power. Pasal lidah tidak bertulang. Nah, ha, natang apa pun kalau jenis lembek, bahaya. Ular laut, lekel. Ular laut belang pendek. Mana? Pak pegang, dah lapar rumah, tahlil dah. Atang utuh tahlil dah. La ilaha illallah. Tahlil dah atang utuh. Tak. Biru je gagang utuh. Tak. Ha. Ular terdung selen. Ceng, duduk dalam rupuk biru tu. Tuk bila mari nak bang subuh, jirik atas tekak, lapuk biar tak keting. Tak. Dah boleh lepas mayang subuh, kapang mayang. Tak. Jangan main. Tapi kalau benda kerah, tak rok. Macam orang lelaki. Orang lelaki ni kura. Kura tadi yang kita naik bank pagi-pagi yang. Lalu kot parit, dia duduk nitah. Kura kot pinggir parit. Aja, nitah. Kita pun lanyik atas belakang. Degu. Kura tu. Aja, natang ni tak tengok nitah orang. Faham tak? Tak apuh kura. Gagah. Tapi ada kura petik orang. Ada. Aja tengok muka depan. Tiga lelaki-lelaki dikejarkan ke hospital, diketik kura-kura. Ada? Ada. Nampak? Hak ramai ketik dulu tu, apa? Ular tu, kita kura. Dia bisa je. Nampak tak? Kita perang. Awak ni, saya suami awak, tak dengar. Tok guru tu, duk ngajar dari muda tu, duk ngajar. Tak dengar ke? Lawan suami tu neraka. Lawan suami tu derhaka. Derhaka itu neraka. Tak wajib lagi awak dapat nafkah harian daripada saya. Neraka ni awak tahu, api neraka. Dia jawab, dah habis orang lah masuk syurga. Kita jeng terus dia jawab gitu. Tahu tak? Habis kitab baca. Dia jawab sepatah kita jeng. Mulut dia bisa. Tak bunyi. Kuat ular kedua selur. Selur ke? Faham tak? Pek itu atas keting. Faham? Dia pun jalan balik. Nak? Selok kawan tu. Nah. Jadi kalau rapang yang backing-backing ini kadang-kadang lawang dia benda. Rapang. Kita tengok. Masa ni suka kita. Masa ni dia suka kita. Bini kita. Ha? Masa ni? Masa WBT. Ha. WBT tak akan. Okay. Tahu tak? Dia lawang-lawang. Mek, dia kata. Terima kasih, bang. Habis lah. Jadi kena siap duit banyak kan? Kalau BT bini pakai. Tak? Ha. Cuma kabar lepas awak tak baik lah. Janganlah pakai. Walaupun kita tengok bila suami kita ngalah. Jangan bila kita nampak kita menang, kita rasa sombong. Jangan. Allah melihat kita.
Ha, tapi gitulah. Rupanya nafsu dia kuat. Nafsu dia memang kuat. Bukan kuat hak lain, hak bagian tu saja. Hak bagian lawan suami pun kuat. Neh, kalau kita tengok mak kita dengan ayah kita, hak mana jahat mulut? Ayah ke mak? Mak kita jahat mulut. Kita tanya orang Johor, mak juga. Tanya orang Perak, mak juga. Tok dengan tok puan kita, toki kita, hak mana jahat mulut? Tok kita. Toki tak bunyi toki. Mulut toki ada dengar? Ada bomoh toki tak bunyi. Petang-petang bunyi. Ambak lembu. Faham tak? Ha lah. Tok tok atau moh ni macam murah gila. Faham tak? Ha dah. Ah jadi batu kita jadi bengang. Nah, ha neh. Jadi dia takut waktu lah, neh. Neh, kalau kita ayat Quran tak takut, mengasih hadis tak takut, benda dia takut. Poligami. Nampak? Awak kalau lawan saya sangat, awak duduk backing dengan saya, saya terpaksa kahwin seorang lagi hak dak backing. Ha, baru jadi molek dia. Ha, dia tak ligurah hak tu, jangan main apa kalau nikah seorang lagi jangan main. Oh, mati dah tengah baca Yasin bangun cengok. Ha dak. Ha, jangan main kalau bak nikah seorang lagi. Dia marah sungguh payah nak cari hak reda. Betul tak? Eh jangan main apa dia orang mati dah, tutup dengan kain batik. Mari tok imam tok bila tok siok JKK duk mengaji Yasin. Nak suami si mati tu duduk tepi dapur. Mana? Dia kiki kata sabar. Sabar, sabarlah. Nampak kau nak Tuhan kasih ke dia. Tak ada orang dah. Tak ada orang, tak ada orang. Tak apa nak nanuk nasi. Haa, nampak. Jadi kiki kata tak apa lah. Boleh nikah semua lah. Bangun mayat. Oh, bangun congok. Tembok lagi habis Tok Imam. Nah, ni dah agak puang eh. Ha, jadi kalau gitu baru dia jadi molek. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan kalau tak banyak sedikit kita ambil ilmu untuk kita bawa balik bersama kita, dan ribuan yang ramai datang pada malam ini, orang yang paling bersuka, orang yang paling gembira adalah tok guru kita. Alhamdulillah, kuliah bulan Mac ialah pada Masjid Al-Hashimi, Kompleks CIC Tualang, Kuala Kerai. InsyaAllah deh, di Kuala Kerai. Mudah-mudahan kita dipertemukan Allah di lain kali, dan mudah-mudahan Allah berkati pertemuan kita pada malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa ja'al tafarukana min ba'di tafarukan ma'suma. Allahumma la taj'al fina wa la ma'ana syakin wa la mahruma. Allahumma la taj'al fina wa la ma'ana mahruma. Allahumma anfa' ma amilna wa ma alimna. اللهم ربنا زدنا علما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله